4 5 6 7 8 9 10 yes 1 2 3 4 5 6 7 8 9 pandang atas, pandang atas, pandang atas. Take, stretch. Good, squeeze. Contract, yeah. Level 4 5 6 8 9 1 lagi 10 break. Depan 2 3 4 5 6 7 8 Pada atas sikit. Yeah, chest up. 10 3 4 That's the way. Gone. Right. Kurangkan shoulder. Kurangkan shoulder. So tangan maintain dekat bawah. Selection 6 minggu lagi ATM selection. Dia bab dapat macam tu dia.